Tamaman itu tepat. Wa khamsu lima menit. Wa asyara daqa'ik. Itu 10 menit. Pusing. Pusing 7 keliling. 15 menit. Kita panggil warrubu'. 20 menit. Kita panggil wasulus. Pusing. Pusing 7 keliling. 5 kali 5. Wa khamsun wa ishruna. 30 menit. Wa nisfu namanya. Pusing. Pusing 7 keliling. Okay, bila kita dah hafal separuh, maksudnya bahagian wa kita dah selesai. Bahagian ila sama je dengan bahagian wa. Cumanya wa bahagian sini kita ubah wa menjadi il. Ila. Fahim tu? Fahimna. Khalas. Okay, tengok.